Okey, ni aku tembok primer dah. Ni ya, tembok primer. Tembok primer ni nak suruh tutup lubang-lubang hok halus-halus ha, tak si nampak korang ke. Nanti kering ni boleh belah. Nanti ya kering boleh belah, lepas tu belah-belah lecing boleh sembuh kalah. Nanti aku tunjuk aku sembuh kalah. Ni tunggu primer kering. Gini ya primer lebih kurang. Okey, ni aku nak sembuh kalah dah. Ni kalah lagi baca. Okey, stay tune guys. Ni saya set tinggal arah ada sini ni. Tu body. Okey, body aku siap tembok clear dah. Ni hasil dia body. Ni. Siap tembok lah kau dah. Gini hasil dia habis korang. Ni tunggu keringnya ni. Ni ada lagi. Warna tu baca ikut kalau set. Kalau set tu. Lebih kurang lah. Ngogi bacuh ikut kalah dia ke. Boleh lah. Ni pun. Okey. Masa tak ada dah. Ni tunggu clear keringnya ni. Gapa-gapa nanti aku update balik. Okey, bye-bye.